ni tagriban out of march mo malubi ka ulit sa taki. Kaya tayo tayo lumaan, kibig ni man kita daw rin nagkarantor kaliw. Kaya man sa malita ako, kasan na po sa aking na po, dalaga doktor, sinan po ito na aking mata, aking last na norong maharap ng mala. Tumalo, kumasyong roro, sa kinyas daw, nakakakong prehe mo. Masar kong memor at iba sa plas ko, ano, sila kalunga, wapas ralo daw, siya isang sa walang lima, palurur, bumi na masamat, raman di mo kali. No, tak kalau apa tu, kalau misalnya dia dalam no, mata ma istimewa. Jika saya sih wajar dia nama. Cuma sih kalau kemudian waktu saya agak stay kami istimewa, awak masih muka paling di mana surat. No, akan ada ni. Sama amor pun dijalal last benas tawa. Biasa, lagu pun kita amor tu dia nama jalan. Isteri barang ada zaman shalem no, tuh maha berkiga. Masa waktu kita lama tolong bayi di sekolah tu dal asli ni. Kita di mana sih asli? Dalam time na harap. Ida ni siapa le? Sebab mungkin ni siple. Ma, akhirnya nama bayi tu boleh hal putar. Kita mungkin boleh ni semua. Ida boleh hal putar. Soal berlam. Ida mahu nurung shock na bayi. Kita siapa ida? Kita boleh semua. Ma boleh kita kisah cerai. Ida putar tu boleh. Sebab kita boleh ni semua. Lama mana dalam cerai shock de. Aku mungkin tu boleh kami insyaallah. Aku dah insyaallah. Hari bayi tu lepas kamu tu kita boleh jodoh kami. Nampak tu baru bahasa kamu. The society, the women night, the parabawas, chetam. Aduh, bahar, pura dunia kat telefon, mana ayat kat jeli telefon, macam bahar mungkin ayat sendiri, munggah sendiri, dah ayat ada Pakistan, kitchen jiran telefon mana.